Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Tindakan agresif dan tegas diakini mampu memerangi isu kemasukan pendatang asing tanpa izin parti di negeri ini. Menteri Muda Perhubungan Dato' Lee Kim Shin berkata ini termasuk operasi bersepadu secara besar-besaran bersama pelbagai agensi di seluruh negeri. Dan mulai daripada sekarang masalah itu tidak tertimbul. Kita melihat bahawa sudah ada 3 operasi ya, secara berintegrasi, iaitu terlibat daripada semua agensi Batam berkenaan diarahkan, dan operasi ini akan berterusan. Beliau ditemui selepas merasmikan program gotong royong perdana kawasan rukun tetangga KRT, Kuartus Guna Sama Persekutuan Lopeng di Miri. Mengenai kemudahan di kuartus itu, beliau mencadangkan supaya kuartus 80 unit itu dilengkapi dengan kemudahan kamera litar tertutup di setiap blok bagi mengatasi kes kecurian yang sering dilaporkan di kawasan itu. Beliau turut berharap kemudahan-kemudahan lain ditambah seperti taman permainan dan gelanggang untuk kanak-kanak dan remaja menjalankan aktiviti riadah secara lebih aktif. Beliau turut mengumumkan peruntukan khas sebanyak RM5,000 kepada KRT Kuartus Guna Sama Persekutuan Lopeng untuk menjalankan aktiviti. Pelbagai aktiviti diadakan termasuk demonstrasi memadam kebakaran, pertandingan kanak-kanak mengutip sampah, kaunter pemeriksaan kesihatan dan daftar pemilih. Kursus jahitan kreatif sepenuh masa yang ditawarkan di College Community Kuching mendapat sambutan yang menggalakkan daripada golongan orang kelainan upaya OKU. Pegawai Perhubungan Awam College Community Kuching, Sani Bojeng berkata kursus perintis yang mula ditawarkan sejak tahun lepas menerima pelatih pertama seramai 10 orang iaitu memenuhi kuota yang ditawarkan. Manakala kumpulan kedua pelatih kursus tersebut bagi tahun ini adalah berjumlah 9 orang. Kursus selama 20 bulan ini memberi pendahan kepada para pelatih OKU yang dikategorikan sebagai slow learner atau pelajar yang lambat dari segi pembelajaran. Para pelatih ini merupakan bekas pelajar 5 buah sekolah pendidikan khas di sekitar Kuching yang telah ditemuduga sebelum dipilih untuk menyertai kursus tersebut. Saini ditemui semasa lautan kerja Exco Pelajaran Pengajian Tinggi Sains dan Teknologi, Teknologi Hijau dan Inovasi Negeri Melaka Dato' Haji Mat Yunus Hussein serta rombongan ke College Community Kuching di Semariang pagi tadi. Dalam ucapannya, Dato' Haji Mat Yunus berkata lawatan kerja ini merupakan sebahagian usaha memperbaiki sektor pendidikan Melaka dengan mempelajari perkembangan sistem pembelajaran negeri-negeri lain. Pada lawatan tersebut, exco tersebut dan rombongan menghadiri taklimat mengenai College Community Kuching yang disampaikan oleh pengarah college tersebut, Haji Saidi Japari, serta melakukan tinjauan ke kelas kursus pendek dan kelas pendidikan khas asas jahitan kreatif. Pemimpin masyarakat di peringkat akar umbi perlu bekerjasama dengan wakil rakyat di kawasan masing-masing bagi memudahkan program dan projek kerajaan dilaksanakan dengan mudah. Ahli Dewan Undangan Negeri Telang Usan, Dennis Ngau berkata kerjasama ini juga akan membolehkan rakyat memahami dengan jelas agenda pembangunan kerajaan supaya tidak mudah dimanipulasikan oleh pihak-pihak tertentu yang hanya mengambil kesempatan. Beliau berucap pada majlis penyerahan sijil lantikan baru dan lanjutan perkhidmatan untuk 13 Ketua Kaum N67 Telang Usan di Pejabat Presiden Miri hari ini. Sementara itu, mengenai dakwaan penolakan Parti Barisan Nasional oleh segelintir penduduk Penan di Long Kerong seperti yang dilaporkan Radio Free Sarawak pada 10 April lalu, pemancar kaum Penan, Henense Yuning Bong, berharap mereka bijak membezakan mana yang betul dan salah. Saya nasihat agar semua, bukan Long Kerong saja, bahkan semua penempatan Penan yang ada di Baram, oleh kerana Barisan Nasional lah yang dapat bantu dan dapat menolong semualah, bukan Penan saja. Pesta Badudun dan Lumba Kerbau Ancuran Persatuan Melayu Limbang di Kampung Meritam Limbang dilihat mampu menjadi wadah untuk memupuk perpaduan antara masyarakat dan komuniti Melayu di Limbang. Pengerusi persatuan itu, Haji Muhammad Abu Bakar berkata pesta yang memasuki edisi kedua tahun ini turut memaparkan adat, budaya dan makanan tradisional masyarakat Melayu di Limbang. Bertemakan ke arah memperkasa jati diri dan perpaduan Melayu melalui budaya adat dan adab, beliau berkata ia amat sesuai bagi mengembalikan ingatan terhadap adat dan tradisi masyarakat Melayu yang semakin hilang dek teknologi moden. Sebanyak 29 buah kampung Melayu di daerah Limbang mengambil bahagian dalam pesta tersebut. Antara aktiviti yang diadakan ialah pertandingan membungkus kelupis yang menggunakan daun nyirik.
Turut diadakan ialah pertandingan futsal, pertandingan seni kraf parang tempatan, pertandingan lumba kerbau serta persembahan pentas dan kebudayaan. Pelbagai program pendidikan telah dan akan dilaksanakan di bawah Biro Pendidikan Pantai Damai untuk pelajar tahun 6 bagi memastikan mereka mendapat keputusan cemerlang pada peperiksaan UPSR tahun ini. Ahli Dewan Undangan Pantai Damai Dr. Abdul Rahman Junaidi berkata program-program tersebut turut menekankan penglibatan aktif ibu bapa selain para pendidik. Beliau berkata demikian pada perasmian program motivasi tahun 6 yang dihadiri lebih 200 pelajar dari Sekolah Kebangsaan Gersik, SK Pulo dan SK Matu Baru di Kuching. Menurut Dr. Abdul Rahman, antara program terbabit ialah kem motivasi dan program melawat sambil belajar di Universiti Malaysia Sarawak, UNIMAS. Tambahnya biro tersebut juga akan mengadakan program khas dengan kerjasama Badan Amal Isteri-Isteri Menteri, Sabati. Ia bagi memberi peluang kepada para ibu di kawasan Pantai Damai, beramah mesra, selain berkongsi pengalaman mendidik anak-anak cemerlang bersama Isteri Ketua Menteri, Datuk Petinggi Puan Sri Jamila Anwar. Seramai 884 murid dari 13 buah sekolah di bawah kawasan Pantai Damai akan menduduki peperiksaan UPSR pada tahun ini. Jabatan Penerangan Sarawak akan terus memberi penjelasan dan penerangan kepada golongan muda mengenai maklumat yang bersifat propaganda yang sering dihebahkan melalui media sosial. Pegawai Penerangan Bahagian Miri dan Bintulu, Muhammad Kaya Igoh berkata, ini perlu bagi memastikan anak-anak muda tidak mudah terpengaruh sekaligus terpesong pemikirannya. Katanya antara program yang diadakan ialah aktiviti bersifat ilmiah dan patriotik. Beliau berucap mewakili pengarah Jabatan Penerangan Sarawak pada program Gemilang Siswa Peringkat Sarawak di Sabah Bintulu. Seramai 300 peserta terdiri daripada pelajar-pelajar institusi pengajian tinggi di Bintulu dan Komuniti Satu Malaysia dari Sabah, Bintulu dan Tatau menyertai program itu. Turut diadakan ialah ceramah motivasi yang disampaikan oleh Pegawai Penerangan Sibu, Rosman Zaini.